Kembali untuk sesi ni uh, Saya dah berkongsi tadi Bahan-bahan pengenalan SMU Dan uh, kertas satu bahagian uh, Bahagian A okay? Termasuk bahagian B lah sikit-sikit tu Maknanya bahagian A tu saya terangkan Bagaimana nak me, uh, merangka Dan sebagainya kepada uh, Untuk karangan esay bahagian A okay, Kita kembali-kembali uh, Untuk uh, sesi pertama Dan dua lah eh, kalau boleh mudah iaitu uh, bahagian contoh karangan bahagian uh, macam mana struktur yang betul. Okay? Terima kasih sekali lagi kepada rakan-rakan guru, uh, pelajar terutama sekali. Uh, minta tolong uh, komen like, lah, eh, komen dan share uh, link ini kepada rakan-rakan anda. Eh. Uh, dan uh, terima terutama sekali pelajar SMU lah tempat. 5 pun boleh follow, boleh mengikuti juga. Okay? Biar hampir sama, tak ada masalah. Alright. Uh, untuk uh, karangan sampel ni sebagai contoh eh ini contoh uh, karangan lengkap ataupun uh, berstruktur ataupun ikut turutan dia. Okey, kalau saya cakap laju tu bagi tahu eh komen bawah. Cik, cikgu laju lah cakap ah ha, bagi tahu oh, saya, saya saya insya-Allah saya akan bacalah. Okey, komen-komen tu. Nah, tadi sesi pertama tadi gemetar sikitlah tu laju sikit tu. Semangat kan. So sekarang ni lebih lebih kepada santai pula eh. Kalau ada komen komen je. Alright. Uh, contoh satu <coughs> Soalan ni saya ambil soalan tadi uh, Gambar di bawah menunjukkan penguasaan teknologi maklumat Melalui media Salah heja eh Ok media ni salah heja okay bukan betul pun ni eh. So media sosial Saya highlightkan media sosial <coughs> Ok saya highlightkan media sosial Ok media sosial ni bukan medik eh Bukan medik dan doktor tu, tu itu terkenal bah C pula media. Alright. So media sosial. Okey. Apa maksud media sosial? Saya terangkan tadi pada awal, okey media sosial ni ialah alat perhubungan. Okey. Alright. Uh, media masa ini maknanya uh, untuk tema dia media sosial. Seterusnya baca sikit lagi. Huraikan pendapat anda. Uh, pendapat eh kepada anda tentang kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. Maknanya kesan ni kesan sehinggalah masyarakat. Okey. Kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. Okey. Biasanya pelajar guna dalam uh, rumusan pun ada juga benda ni tapi ni ialah karangan saya kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. So, apa paling, paling penting sekali ialah awak kena mengetahui kehendak soalan ni itu kesan nak kesan. So, awak kena cari impak dia. Okay? Impak dia selain kesan adalah impak. Bagaimana penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. Okay. So, panjang huraian hendaklah antara 200 hingga 250 patah perkataan. So, kalau boleh, Uh, pelajar tak semestinya pelajar kira eh tak semestinya pelajar kira satu-satu tak semestinya. Okey tapi uh, digalakkan kalau boleh biasa struktur dia ialah uh, untuk pendahuluan dalam 50 uh, patah perkataan, okey 40 50 lah biasanya. <coughs> seterusnya, isi pertama, isi kedua dan isi ketiga tu biasanya 50 ataupun 60, okey lebih-lebih sikitlah. Jangan lebih daripada 100 eh, okey dah lebih tu. Mana 50 pun okay, ya dah okey dah. Dan akhir sekali penutup pun uh, Dalam lingkungan uh, 30 sahaja Untuk merangkum keseluruhan uh, Soalan Okey, maknanya Tak lain lah Kalau lebih pun lebih sikit Ataupun uh, sekurang-kurangnya lah Right, biasanya pelajar celana cemerlang ni Dia lebih biasanya Dia takkan uh, Takkan kurang 250 Dia akan lebih hingga 400, 300 Biasanya Okey, tapi kalau pelajar biasa Sederhana Okey, awak tengok sini lah sehelai sudah mencukupi dah Okey, ataupun Uh, selai setengah lah biasanya Dua setengah tu Okay Alright So bagaimana untuk membina Tengok contoh ni eh, Membina karangan uh, Rangsangan Ransangan Okay Ransangan pun ataupun karangan bahagian B pun Lebih kurang lah Okay Lebih kurang sahaja Alright Cuba tengok gambar Ni adalah bentuk Gambar Okay Biasanya saya, saya katakan tujuh tadi, kan Elemen Yang dinyatakan dalam karangan ransangan Ada gambar Ada <coughs> ilustrasi Gambar kartun uh, Banyak lagi lah Okay iaitu petikan, dia bagi dialog dan sebagainya. Okey, ini ialah gambar sahaja. So, uh, gambar ilustrasi ni, okey. So, gambar ni uh, dia bagi tiga sahaja isi utama iaitu melalaikan antisosial informasi yang sahih. Alright, so tiga ni ialah isi yang telah diberikan. Ini ialah pentingnya awak kena men menceritakan ketiga-tiga isi ni. Awak tak boleh abaikan. Okey? Tak nak saya answer, tak boleh. Awak kena ambil segala maklumat yang telah diberikan oleh soalan. So gunakan sepenuhnya ketiga-tiga uh, isi yang telah diberikan iaitu pertama melalaikan masa. Okey, yang kedua uh, <coughs> antisosial. Yang ketiga informasi tidak sahih. Okey, maknanya awak kena rangkum ketiga-tiga ini sahaja. Maknanya tiga peringkat lah. Awak kena buatnya. Okey? Alright. Boleh? Alright. Boleh? Okey. So, kita nak tengok kepada uh, <coughs> pendahuluan. Tengok pendahuluan. Okey? Boleh nampak eh pendahuluan? Alright. Ada komen tak? Tak ada eh? Alright. Kalau ada komen tu, uh, bagi tahu boleh? Alright. Okey, penahluan. Tema okay, pertama tadi, media sosial. Okey, menurut Andrew Kaplan okay, dan Michael Hayden, media sosial ialah sebuah kelompok aplikasi berasaskan internet yang membangun di atas dasar ideologi. Okey, senapan so ideologi itu kuasa kata tinggi. Okey, dan teknologi web 2.0. Mana noktah, nampak ada tanda baca sini sudah ditandakan. Okey, makna untuk soalan ataupun untuk uh, ayat seterusnya, awak kena letak huruf yang besar lah. Capital letter ataupun huruf yang besar di hadapan ayat lah Okey Media sosial boleh dianggap instrumen Ni ialah uh, kerangka eh Kita nak buat kerangka Macam mana kita nak buat kerangka Right Dianggap instrumen sosial dan komunikasi Okey ni ialah untuk kerangka Bahagian tema baru ni kita nak jelaskan Sebab kita kena faham dahulu Daripada isu dan tema kita nak jelaskan Yang kedua ialah kehendak soalan Dua perkara ni ialah Pokok bagi penyelesaian karangan bawah-bawah Ataupun isi-isi yang lain Okey um, seterusnya ialah biarpun banyak kelebihan media sosial namun masih terdapat keburukan yang perlu diberi perhatian oleh masyarakat. <coughs> ini diambil daripada daripada uh, kehendak soalan. So melihat kepada kehendak soalan, okey. Kehendak soalan apa dia nak nyatakan ni itu ialah kesan penggunaan daripada soalan ini. Okey, saya halkan. Itu kesan. Misal kita highlightkan kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. So kita tak ceritakan kepada pelajar ataupun apa masyarakat eh. So kita jurus kepada remaja boleh, kepada JKK dan sebagainya. Biasanya berkaitkan hubung remaja lah biasa eh. Kita kaitkan wajibnya remaja ataupun pelajar ataupun uh, ibu bapa berkaitan yang paling rapat kita lah. Alright. Um, kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. So, dia highlight di sini iaitu kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. So, ini kehendak soalan. So, kesan. Awak kena cari kesan. Dia dah bagi dah isi ni. Kesan ni dia bagi dah ketiga tadi. Mana? Di atas tadi dalam gambar rajah. Okey. Iaitu melalaikan masa antisosial dan informasi yang tidak sahih. Ada tiga elemen yang awak perlu huraikan. Okey. Ini penaluan baru eh. Okay. dalam penerbangan nanti awak akan ceritakan bagaimana untuk menguraikan ni adalah kerangka nanti awak kena siapkan yang betul-betul. Okay. So tak lagi lah daripada kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat. Okay next. Seterusnya kita pergi kepada isi utama iaitu melalaikan. Okay ayat topik dia. Okay saya terangkan eh. <coughs> okay. Pertama sekali awak ada ialah ayat utama ataupun isi utama. Okay ayat, melalaikan ni telah diberikan eh so awak kena boleh buat petak-petak boleh tak buat petak tak apa buat dalam petak filter minda boleh ikut keupayaan pelajar ataupun ikut kefahaman pelajar yang paling penting ada maklumat-maklumat untuk disampaikan dalam karangan tersebut okey yang kedua ayat topik ataupun sokongan isi okey remaja contoh ini eh. remaja membuang masa di laman sosial untuk membaca maklumat-maklumat PT yang tidak bermanfaat okey Tadi saya bagilah contoh yang betul-betul kan. So, ni ialah kerangka. Macam mana kita nak, nak letakkan kerangka. Okay, kerangka ni penting eh, sebabnya kalau kita nak rumah sekali pun kita ada kerangka. okey? Okay, okay penyisan ni saya boleh nyatakan tadi dah. Penyisan boleh tengok balik uh, video tadi iaitu uh, yang tidak begitu ya, pentinglah penting lah yang bukan akademik. Okey, Yang seterusnya ialah ketagihan untuk mengemaskinikan status dan memberi komen di dalam media sosial. Okey, maknanya ketagihan ini kata tidak ketagih. Daripada awal lagi ketagih nanti akhir pun ada ketagih juga. Right. Seterusnya ayat bukti itu contoh eh, contoh yang wujud eh. Ni berkaitan dengan sejarah bukti apa media sosial ni? Yaitu Facebook yang diasaskan sejak tahun 2006. So ni ialah fakta. Okey. Jelas, Itu bukti yang jelas. Eh? Seterusnya, ayat hurai untuk melengkapkan itu Facebook tadi. Facebook merupakan salah satu tapak web rangkaian sosial yang membolehkan penggunaan yang berdaftar menggunakan aplikasi yang disediakan di dalam kenapa ada di dalam ni ialah bahasa lah struktur bahasa okay. <coughs> sebab penggunaan dalam internet okay. sama juga dengan oh, kata dalam talian dengan uh, atas talian okay. uh, tak? Okay, ada dua eh? atas talian dan dalam talian. Yang betulnya ialah dalam talian. Atas talian tu saya uh, semak dan memiliki PRM dan dalam bahasa pustaka. Dan dalam talian tidak wujud. Okey. Ada dalam talian saja. Atas talian tak ada. Eh? Alright. Uh. Okey. Uh, seterusnya. Ayat huraian. Bila ada huraian. Okey. Selesai untuk daftar. Ini dan seterusnya. Antara. Okey. Antara. Okey. Antara aplikasi yang ditawarkan ialah penghantar mesej penerimaan rakan yang membolehkan pembacaan suapan berita dan pelbagai lagi aplikasi yang menarik maknanya <coughs> aplikasi yang menariklah dalam penceritaan tersebut mungkin okay. sesungguhnya ayat-ayat penegas dengan kesan dia ni kesan eh kesan ni lihat kepada soalan ni kehendak soalan kalau dia melihat kepada uh, lebih kepada uh, kebaikan. Mana kebaikanlah sini? Ni ialah saya lihat kepada contoh soalan. Okey. So, ayat macam mana? Facebook melalaikan remaja kerana sesi perbualan yang dijalankan tidak akan pernah terhenti kerana Jumlah rakan yang ramai Maknanya macam inilah Kita sekarang ni di uh, Facebook kita Live kita yang seratus empat orang Tadi dua lebih So uh, boleh invite lagi rakan-rakan Ataupun boleh share Boleh kongsi lagi kepada rakan-rakan anda Untuk uh, sesi ni Dan boleh tanyalah Ataupun boleh Boleh komen di bawah ni Mungkin saya boleh jawab Alright Jelas tak video dua ni? Jelas tak video dua? ayat dia sebab aku jelas okey uh, <coughs> jelas tak video ni uh, <coughs> okey seterusnya ialah Facebook melalaikan remaja ni pertama eh? Facebook melalaikan remaja Okay, kerana sesi perbualan yang dijalankan tidak akan pernah terhenti kerana jumlah rakan yang ramai. Okay, saya dah ceritakan tadi. Right. Remaja juga selalunya akan disajikan dengan suapan-suapan video. Okay, suapan video-video tular yang menggami komen daripada komuniti maya yang pelbagai. Maknanya uh, yang macam inilah ah okay, cikgu video mula-mula tak jelas ha, boleh uh, tengok balik dan boleh uh, scan uh, QR nanti saya akan kongsi QR eh selepas ni. Okey remaja uh, tanpa pengawasan daripada ibu bapa maknanya tanpa pengawasan daripada you. ayat dia tengok ayat dia contoh ayat ni tanpa pengawasan daripada ibu bapa remaja akan lalai nah ha, maknanya tanpa ada pengawalan daripada ibu bapa remaja akan lalai dan terjerumus kepada ketagihan melampau masih lagi dalam konteks ketagihan okey dalam konsep ketagihan Right. Boleh? Maknanya, di awal dia menyatakan ketagihan untuk menyokong isi dan di akhir dia, ayat penegas dia, masih lagi konteks yang sama. Maknanya, isi awak masih lagi statik. Masih lagi sama dengan dihuraikan. Daripada awal hingga akhir. Maknanya, tak lagi lah. Alright. Ha, mana ni fani awak kena tahulah. Okey, apabila awak dah ulam di atas tersebut dengan ketagihan di bawah sekali awak kena hura dengan ketagihan melampau terhadap dunia maya. Alright, boleh kan? Right? So isi yang kedua, apa isi kedua? Cuba tengok ni. Eh? Iaitu antisosial. Okey, antisosial saya dah cerita tadi. Okey, ni isi yang kedua perenggan yang ketiga eh. <coughs> ayat <coughs> ayat topik sokongan isi iaitu menurut kamus dewan edisi keempat okey anti sosial merujuk kepada seseorang yang tidak mahu bergaul dengan orang lain dan bersikap tidak mempedulikan masyarakat sekeliling makna menurut kamus dewan ni definisilah. ni okey dewan edisi keempat okey anti sosial budak ni mungkin ramai budak uh, yang baca okey yang mengetahui anti sosial kalau uh, anda tak membaca okey mungkin awak anda rasa ikut cerita ataupun uh, ikut cerita lah kerja dia. Alright. Uh, so tak sila kita. Kau boleh. Awak kena mengetahui lah sedikit. Okay, anti sosial tu. Yang anti benar dengan sosial ni. Okay. Tak sila kau duduk sore yang lah. independen dia kata. Uh, tak nak. Right seterusnya sikap ini bertentangan dengan norma masyarakat yang memerlukan orang sekeliling dalam kehidupan mereka. Norma masyarakat ni apa norma? Itu kehidupan masyarakat norma ni ialah bahasa baru seperti mana hari ini norma baharu untuk Covid-19 kan. So uh, ni pun sama boleh ambil jadikan sebagai ayat ataupun perkataan dalam karangan norma. Maka normal eh ataupun norma yang lain tu norma tu uh, Okey, uh, anti-anti kat luar sana tu. Okey, dan normal ialah perkara biasa. Norma lain maksud dia itu uh, kelangsungan hidup. Okey, masyarakat. Okey. Norma baru ni kita uh, contoh sekarang ni norma baru kita ialah uh, salam pun kita kena uh, letak di dada dan sebagainya. Alright. Maknanya uh, tak boleh saling orang lah kalau panik. Maknanya kalau pergi sekolah panik, buku sekolah tak boleh saling lah. Jumpa saling pun jauh-jauh je. Satu meter jarak, satu meter bercakap, sembang. Maknanya kalau kecek dirah begini pun uh, Rasanya itu norma baru Okay Okay Tak boleh bisik-bisik lah Okay Maknanya tak boleh rapat Itu ialah norma eh So Seterangkan sikit uh, Panjang pula norma ni Alright Bukti ataupun Ayat, ayat uh, contoh Iaitu aplikasi Whatsapp Okay Aplikasi Whatsapp ni macam mana Iaitu aplikasi uh, Whatsapp ni Yang biasa kita guna lah Okay Benda ni ialah Selalu kita Buat dah Kita amal Kita buat Contoh ada contoh lain tak Ada Uh, Telegram, Twitter dan sebagainya. Kita boleh gunakan channel-channel lain ataupun yang biasa kita uh, guna. Kita Alright. Huraikan, okey, uh, ayat huraian atau kembangkan daripada aplikasi WhatsApp tersebut. Aplikasi ini, kita ulang eh, mana aplikasi ini merujuk kepada WhatsApp, membolehkan penghantaran mesej teks dan panggilan suara dilakukan oleh masyarakat. Panggilan suara macam mana? Voice message lah kalau disebut ke. Okay. Uh, kalau video call tu uh, Paparan gambar uh, Macam tu lah bahasa-bahasa Melayu kan Alright Alright Panggilan suara dilakukan oleh masyarakat Voice message lah Alright malahan Okay ini adalah Malahan Panggilan video penghantar mesej Dokumen dan lokasi Pengguna juga Dapat dibuat Melalui aplikasi ini Tanpa pertemuan empat Mata Okay pertemuan dekat lah Maknanya kita boleh jarak jauh Contoh norma baru ni masyarakat kita sekarang kita lah sekarang ni masih dalam uh, talian anda di rumah saya di sini Okay, kita masih belajar konten yang sama dan uh, kita boleh mendapatkan ilmu-ilmu melalui uh, Facebook live ni ataupun WhatsApp ataupun Telegram yang saya bina Okay, yang saya telah buat sebelum ni so boleh masuk dari Telegram saya lah saya dah share sikit tu alright so pertemuan maknanya dokumen lokasi kita boleh kongsi kepada rakan anda awak di mana contoh yang saya bagi awak di mana oh duduk di uh, duduk di mana duduk di Mahat Ma contoh so uh, kongsi saya Ma so, di mana di Melo so saya share Mahat ah Melo so rakan di Mahat Ma Melo boleh mengetahui maklumat tu ialah biasa kita guna so boleh guna dengan pengalaman dan dalam penulisan esei anda Okey, ayat penegas iaitu masyarakat menganggap bahawa komunikasi secara fizikal atau secara berdepan sudah tidak perlu diper, praktikkan. Mana norma barulah. Mungkin okay, norma masyarakat yang Mana tak perlu praktik lah. Uh, nak cuba lah uh, ataupun nak, nak nak nak, apa nak uh, hantar dokumen post pun sekarang ni guna dah guna guna ni lah saya pun guna alat ni dah right iaitu guna QR code okey dan sebagainya banyak bahan-bahan uh, lain right so ayat penegas untuk seterusnya ialah sikap mementingkan diri sendiri akan berlaku dan kemahiran berkomunikasi masyarakat terutamanya golongan muda akan mula terhakis maknanya keburukannya walaupun ada situ, kita melihat satu kebaikan sebenarnya untuk melihat kepada penghantaran mesej dan penggunaan tetapi ada kelemahan kelemahannya ialah sikap mementingkan diri sendiri ha ni sikap mementingkan diri sen sendiri ha ni okey akan berlaku pertama ialah kemahiran komunikasi masyarakat terutama golongan muda akan ter uh, kita rasa so, hormatlah contoh kepada orang lain okey itu adalah uh, contoh yang telah diberikan untuk penegaslah bagi video-video uh, tersebut okey lama kelamaan masyarakat hanya hidup secara muhibah di dalam muhibah eh secara muhibah ha, ayat yang kuasa kata tinggi ni okey di dalam dunia media sosial semata-mata tetapi tidak bertegur sapa ketika berada berhadapan contohnya uh, lonilah walaupun awak type Okay, awak message, awak komen sebagainya ni Okay, kita boleh baca kan Tapi awak boleh depek, senyap pulak tanya Tapi awak boleh tanya ni supaya uh, Walaupun malu, segan Biasa ada kelas kan, rasa segan dan malu So, hari ni uh, secara langsung Okay, secara terlangsung ni Awak boleh komen lah sini, rasa tak malu lah sikit uh, Walaupun nama anda ada Okay, tetapi anda komen tu tak rasa malu lah sikit eh, right, kalau ada kelas tu Rasa macam tak malu lah nanti tanya dia mu minta tahu kau minta ikhti contoh kita so uh, apabila di Facebook ataupun laman sosial ataupun secara langsung ni awak boleh komen di di bawah okey Fatin Najwa tanya cikgu gua gana kalau kita hafal point K lepas tu teratur tak teratur dalam perenggan macam tu kalau maksudnya markah dipotong tak tapi setiap point tu adalah Okay okey uh, itu Struktur penghuraian lah struktur ayatlah tengok kepada bukan markah dipotong tak potong cumanya uh, mungkin

Hmm? Belum lagi. Okey. Selas eh. Okey. <coughs> Isi yang ketiga iaitu informasi yang tidak sahih yang ambil daripada uh, petika atau ataupun gambar rajah yang disediakan. Okey, ayat topik saya cepatkan. Okay, ayat topik ialah ledakan teknologi maklumat. ledakan. Ledakan ialah kuasa kata tinggi untuk teknologi maklumat. Banyak teknologi maklumat digunakan pada hujung jari anda. Okey. So uh, ayat dia ialah ledakan teknologi maklumat menyebabkan segala perkara ini hanya di hujung jari sahaja. Maknanya semua di hujung jari sahaja. S pelbagai sistem, online banking dan sebagainya. Okey, lambakan, okey ni lambakan ni ledakan. Lambakan maklumat maklumat di media sosial ini kadang kala berbeza fakta hujah mana malah ada yang semata-mata bersifat pandangan pribadi sahaja. Okey. Ni a uh, upset tersi masing, masing. So uh, mungkin ada a uh, negatif dan positif kan. Ada terasa dan sebagainya. Itu ialah lambakan maklumat. Alright. Seterusnya ayat bukti penularan video-video dan gambar-gambar palsu di media sosial. So lihat kepada uh, isi utama tadi. Okey, seterusnya huraian ayat huraian, video-video dalam gambar-gambar ini disunting oleh orang yang tidak bertanggungjawab demi menjatuhkan imej seseorang. Maknanya gambar tu diedit, video diedit untuk menjatuhkan seseorang. Biasanya orang politik lah ataupun individu-individu yang berpengaruh. Alright. Ditularkan oleh warga maya tanpa usul periksa sehingga mengakibatkan berita palsu dan tidak sahih tersebut mewujud dan spekulasi buruk. Contohnya COVID-19 yang mana katakan dikatakan ada virus baru di tempat Uh, tersebut. So uh, viral ataupun uh, tular di media sosial berkaitan dengan uh, berkaitan dengan tidak sah. Ma. Okay, maknanya betul lah kata kerajaan dalam pasti jangan sebar. Okay. Ayat penegas untuk isi yang ketiga ialah imej dan maruah individu yang tidak bersalah akan tercela akibat ketidakpekaan. Kini okay, ini, masa ini ketidakpekaan masyarakat mana masyarakat tidak peka. Yang seterusnya, penyebaran berita-berita palsu juga akan mula mengelirukan masyarakat dan menimbulkan keadaan panik. Panik ni ialah rasa uh, macam, rasa macam ni? Panik. Rasa panik kan? Okay. Panik macam tak tahu uh, haru biru sikit lah. Okay. Bagi kes-kes tertentu, laporan polis terpaksa dibuat. Ha, ni laporan polis terpaksa dibuat demi bersih nama insan yang menjadi uh, menjadi mangsa fitnah. Okay. So berdasarkan yang tadi uh, Informasi yang sahih So di akhir sekali ialah laporan polis Terpaksa di, dibuat Maksudnya, Tidak lagi lagi daripada isi yang ketiga okay, Kesimpulannya okay, Kesimpulannya uh, Isu terdapat banyak kesan buruk penggunaan media sosial Okey, Isu dia terdapat banyak kesan buruk Apa kesan buruk? Banyak ni Banyak ni saya yang tengah tadi Ialah ada tiga kesan buruk Ok Caraangan okey semua pihak perlu memainkan peranan dan jangan menjadi mangsa ketagih media sosial ni ialah caraangan kita lah okay? yang seterusnya harapan kita media sosial digunakan untuk kebaikan ni caraangan kita instrumen yang untuk mengukuhkan masyarakat bukan merobohkan nilai ke masyarakat. seperti ini ni kita guna untuk pembelajaran PTPC ni so untuk kebaikan contohlah alright Okey, Facebook ni ada baik dan buruk. Okey, kalau guna baik, alhamdulillah baik kalau buruk, uh, buruklah untuk jadi. Okey, itu ialah berkaitan dengan alam maya sekarang ni. Okey, contoh karangan lengkap eh. Ini contoh karangan lengkap ni terakhir sekali. Okey, karangan lengkap menurut edles ni cuba tengok balik eh, di mana kerangka kerangka yang telah disediakan tadi, okey di atas sekali hinggalah uh, penutup, okey, dah disediakan. Ni ialah untuk karangan yang lengkap bersama dengan uh, contoh ayat contoh ayat penegas dan ayat huraian okey okey kita okay, boleh tengok sini uh, contoh karangan lengkap okey bagaimana dia membina karangan lengkap namun sedar tidak sebenarnya biarpun okey namun sedar okey sedangkan dalam uh, tersebut dia hanya menyatakan media sekini dianggap sebagai sumber media untuk menghubungkan saya mampu menghubungkan salah ni menghubungkan manusia okay. alright itu bahagian pendahuluan maknanya oleh itu kata menegas ataupun awak boleh bina untuk persoalan mungkin okay. okey apakah kesan-kesan ha. Uh, boleh juga eh tak ada masalah okey apa bina soalan di hujung ni ataupun di di akhir uh, pendahuluan awak bina soalan untuk melengkapkan uh, sebarang pertanyaan dan awak menjawab di bahagian isi Okey, boleh juga. ada masalah. Okey, ni ialah penegas oleh itu bagi kita bincangkan. Okey, okay. mengajak okey pembaca, pemeriksa untuk meneliti apakah yang dibincangkan di dalam bahagian isi. Okey, antara kesan penggunaan ini okay, bawah eh, antara kesan penggunaan media sosial dalam kehidupan masyarakat ialah melalaikan masa yang warna kuning ni ialah isi utama dominan okey isi perdana yang telah diberikan oleh pihak oleh soalan okey so huraian dia seperti mana dalam kerangka awak boleh buat apabila ada kerangka senang awak mencerita untuk kaitkan antara satu sama lain okey alright boleh tengok contoh sebab okey Ayat dia pun uh, menarik eh. Lebih menarik lagi antara aplikasi. Ya. Lah. Maknanya lebih menarik lagi. Ini ialah isi yang pertama tadi pun saya cerita kat dia eh. So, uh, boleh tengok balik yang slide uh, dalam slide tadi. Yang uh, yang pertama tadi. Alright. Seterusnya, ini ialah penanda wacana bagi isi yang ke kedua. Okey, seterusnya media sosial juga akan menyebabkan masyarakat menjadi anti-sosial. Ini ialah isi yang kedua, anti-sosial. Okey, menurut kamus kamus dewan edisi keempat, antisosial merujuk kepada seorang yang tidak mahu bergaul dengan orang lain dan sikap tidak mempedulikan masyarakat sekeliling. Maknanya uh, anda hidup independen, hidup bersendirian, sahaja makan sore, belajar sore dan sebagainya. Okay. Inilah uh, sikap yang tidak memperdulikan, tapi indahlah mengenai orang orang lain antisosial. tahukah anda ini persoalan ni, tahukah anda bahawa sikap ini bertentangan dengan norma masyarakat yang melukan orang sekeliling dalam kehidupan mereka, contohnya aa, maknanya apabila bagi soalan so dia akan letakkan uh, contoh, penggunaan aplikasi perbualan whatsapp, Okey, secara positifnya aplikasi ini membolehkan penghantaran te mesej teks dan panggilan suara dilakukan oleh masyarakat biasa dalam, dalam kumpulan lah, ok, malahan panggilan video ataupun video call, penghantar mesej, okay, pesanan, uh, dokumen dan lokasi pengguna juga dapat dibuat melalui aplikasi ini tanpa pertemuan empat mata. Namun ironinya, okay, Alright. nampak tak? Namun ironinya, urutan ni eh, urutan. Okay, urutan, masyarakat mula menganggap komunikasi secara fizikal atau secara berdepan sudah tidak perlu dipraktikkan. Lebih menyedihkan lagi apabila, okay, lebih menyedihkan lagi apabila Okay. Saya highlightkan like eh, lebih menyedihkan lagi apabila sikap memetikan diri yang tadi ni, memetikan yang negatif ni okay, akan berlaku dan kemahiran komunikasi masyarakat terutamanya golongan muda akan mula terhakis. Lama kelamaan masyarakat hidup secara muhibah di dalam dunia media sosial semata-mata tetapi tidak bertegur sapa ketika berada di hadapan akhirnya ha, uh, maknanya, akhir ni bukan akhir sepenuhnya, akhir bagi isi sahaja. Okay. Isi yang ke, kedua. Akhirnya, wujudlah budaya keresumbang dalam komunikasi tempat. Okay. Maknanya, sini ada dah kerasumbang. Ada satu eh. Alright. So, sudah mencukupi dah untuk kerangan anda. Mungkin tak sebetulnya setiap perenggan tu ada peribahasa ataupun ungkapan-ungkapan. Uh, okay. Keresumbang sudah mencukupi. Kita okay. masuk kerasumbang. Uh, so, ya lah. Okay. Media sosial juga, ni isi yang ketiga perenggan yang keempat eh. Okay, media sosial juga, masyarakat akan terdedah dengan informasi yang tidak sahih okay, Ni ialah isi yang telah diberi oleh soalan tersebut So awak kena huraikan, okay, huraian dia Media sosial merupakan kesan daripada ledakan teknologi Ambil mana ledakan yang tadi, itu melalui um, Melalui uh, kerangka tadi Kita bina kerangka, so kita nak buat ayat lagi mudahlah. Okay, namun kita sedar bahawa lambakan maklumat-maklumat di media sosial ini kadang-kadang berbeza fakta dan hujah malah ada semata-mata bersifat pandangan peribadi. Contohnya penularan video-video dan gambar-gambar palsu di media sosial. Okay, So uh, boleh ambil uh, contoh ini, okey. Uh, boleh baca sendiri nanti awak boleh uh, template dalam uh, QR code. Okay, sebenarnya okay, saya sikit lagi. Sebenarnya video-video ini dan gambar-gambar ini suntik orang tidak ber tanggungjawab. kita kenal pun siapa yang tidak bertanggungjawab eh demi menjatuhkan imej seseorang okey ni pun telah, telah dinyatakan dalam kerangka ni ialah warga maya eh bukan waika ni warga ni salah eh warga ni okey sehingga mengakibatkan berita palsu dan tidak sahih tersebut menunjukkan spekulasi buruk okey spekulasi ni alright berita buruk okey gambaran yang buruk Okay. akhir ya, imej dan maruah individu yang tidak bersalah akan tercela akibat ketidakpekaan masyarakat. Okay, lebih buruk lagi, kini okay, menambahkan lagi macam tadi lebih menarik lagi ni ialah lebih buruk lagi penyebaran berita-berita palsu juga akan mula mengelirukan masyarakat dan menimbulkan keadaan panik hingga hingga kan uh, bagi kes-kes tertentu laporan polis terpaksa dibuat demi bersih nama insan yang menjadi mangsa fitnah media. Okey akan jadi mangsa fitnah. Okey ini saya Uh, highlightkan. Okey, akhir sekali, kesimpulannya ini ialah bahagian penutup eh kesimpulannya. Terdapat banyak kesan buruk penggunaan media sosial juga digunakan secara tidak berhemah. Oleh itu semua pihak perlu memainkan peranan untuk menggunakan media sosial hanya untuk kebaikan. Ini saya baca eh laju pun tak ada masalah sebab awak boleh tengok balik. Alright. So uh, akhir sekali uh, sebagai uh, kita sebagai warga berminda kelas pertama perlu menjadikan media sosial sebagai instrumen untuk mengukuhkan masyarakat bukan mengerobohkan nilai kemasyarakatan maknanya di akhir sekali ni saya dah terangkan dalam slide tadi okey dalam uh, yang pertama tadi so patah perkataan sebanyak 500 panjanglah okey okey uh, baca uh, elok sehingga 500 panjang lah ni ni, ni kerangan cemerlang eh tapi awak boleh ambil uh, sebagai contoh dan awak ikut ke ke kemahiran masing-masing Okey, boleh kan? Eh? Untuk kemahiran masing-masing. Okey, seterusnya saya nak uh, kongsi sikit ada soalan lagi ya. Okey, seterusnya ialah bahagian A. Ini bahagian contoh yang kedua, tadi contoh pertama tengok eh. Ingat eh, di akhir video ni ada soalan. So, awak kena jawab lah. Okay, dan awak akan dapat CJ. Kalau awak dapat 80 markah ke atas, awak akan dapat CJ daripada saya. saya telah auto. So, awak dapat CJ. Yang tak dapat, tak dapat lagi CJ tu, hmm. nah, awak kena buat lah. Mungkin sehingga dapat insyaAllah. So, apa yang saya kongsi ni, uh, semuanya ada dalam soalan tersebut. Adakah anda faham ataupun tak faham video yang saya uh, live ni ataupun saya langsung ni. So, ada lagi tak nak komen? Ha oh, macam mana dapat sijil uh, tafhim amshar. Uh, awak kena tonton dulu video ni sampai penuh sebab ni uh, yang terakhir dah ni. Bahagian A yang terakhir dah ni. Ada sikit lagi okey. So awak kena tonton dulu baru awak buat uh, menguji apa latihan tersebut. Ada dua latihan. Latihan pertama dan latihan kedua secara objektif dan uh, yang latihan kedua ialah uh, subjektif. Hanya tulis kalau angka je. Kalau sebut berapa-berapa uh, tu tulis nombor sahaja kita okay, tak perlu 4 EMPAT e tak eja tak perlu eja hanya letak nombor sahaja okey alright itu bahagian uh, soalan bahagian uh, latihan 2 right uh, okey sama sikit lagi bahagian a contoh yang kedua iaitu eh, uh, tadi ialah media sosial ni ialah laman sosial okey soalan dia ialah huraikan pendapat anda tentang faedah-faedah okey faedah-faedah menggunakan laman sosial panjang huraian hendaklah dua tu sama juga eh. So uh, 45 minit, ingat eh 45 minit 30 markah. Okey, ada dalam soalan nanti. Alright, mempromosikan ni ialah faedah-faedah menggunakan laman sosial. Yang pertama ialah mempromosikan barangan. Okey, barangan apa yang kita promosikan? Okey, zaman sekarang, ni laman begitu canggih COD kan. kita promosi a uh, macam-macam lah, okay. barang-barang yang kita uh, jual okay. Ataupun online lain jual, kita tolong promote sahaja, promosikan sahaja okay. Seterusnya, Uh, menambah kenalan Okey, menyebarkan maklumat Ni ialah uh, Menyebarkan maklumat ni ada <coughs> Ada baik dan buruk ni eh, Tapi kita nak ambil ialah Faedah sahaja Maknanya sini ialah kebaikan lah Tak ada keburukan Beza tak? Okey, beza eh dua eh Kebaikan dan keburukan So um, Tengok kepada jawapan Ni saya tak buat kerangka Saya terus kepada contoh jawapan Jadi okay, nanti awak ada latihan nanti eh Right Okey Contoh jawapan selaras dengan zaman globalisasi dan ledakan maklumat. Okey, sama dengan tadi ledakan maklumat untuk ICT ataupun teknologi maklumat. Penggunaan laman sosial. Okey, laman sosial. Okey, laman sosial ni ialah gambar cerita ni merah ni iaitu a, tema. Apa yang diceritakan laman so, tadi ialah media sosial. Alright. Khususnya dalam kalangan remaja menjadi satu fenomena. Fenomena dalam dunia komunikasi pada masa ini. Pertambahan bilangan pengguna Telefon pintar menjadi aplikasi laman sosial semakin popular dan muncul ibarat cendawan tumbuh selepas hujan serta boleh dimuat turun melalui Google Play. Ha, ini ialah bahasa Inggeris. Okay, Google, Google Play. Dengan mudah sesungguhnya penggunaan laman ha, ini penggunaan laman, memberi banyak faedah kepada peng, pengguna. <coughs> Nampak tak warna merah? Saya highlightkan warna merah dengan warna hijau ni ada maklumat-maklumat yang perlu, perlu anda perhati, ambil perhatian. Okey. Ni ialah tema. Ni ialah kehendak soalan. Okey. Pada pandangan saya, antara, ni huraian pada pendapat anda. Okey. Antara faedahnya ialah menambahkan kenalan. Ini pertama. Hal ini dikatakan demikian kerana Laman sosial membuka ruang yang seluas-luasnya kepada seseorang untuk mencari dan mengenali rakan. Mereka melalui paparan maklumat peribadi dan foto yang dimuat naik di samping itu. Ni warna hijau ni semuanya ialah penanda wacana yang digunakan dalam karangan ini. Mungkin warna merah ni ialah uh, berkaitan dengan uh, tema dan kata kunci, eh? tak lari. Pengguna laman sosial juga dapat menghubungi atau bertukar-tukar pesanan ringkas serta berkomunikasi. Okay, cerita dengan rakan mereka pada bila-bila masa macam anda sekarang ni lah berkomunikasi. Okay, ber berkomunikasi dengan rakan rakan anda. Right, sebagai contoh. Okay. Okay, sebagai contoh, pengguna boleh menambahkan kenalan menerusi aplikasi Facebook kerana aplikasi ini menyediakan kemudahan carian kenalan. Okay, paparan data peribadi, foto dan penggunaan pengguna hanya menekan aksara. Okey, permintaan untuk menjadi rakan. Aksara ni ialah button, okey, button yang tu. Okey, permintaan untuk jadi rakan. Confirm atau petak. Okey. Itu bahasa Inggeris lah. Okey. Sah ataupun tak sah. Okey, jika berhajat untuk berbuat demikian. Okey, tegasnya ni ialah untuk uh, bahagian ayat penegas. Okey, menambahkan kenalan merupakan antara faedah menggunakan laman sosial masih lagi dalam konteks yang sama tak lagi lagilah. Okey dalam laman sosial warna merah ni semuanya uh, berkaitan maklumat-maklumat penting, maklumat-maklumat penting. Selain itu, mempromosikan barang ni ialah isi yang seterusnya eh, mempromosikan barang ni isi yang kedua. Jika dikenalpasti sebagai satu salah satu manfaat yang diperoleh daripada bukan memperoleh sebab tadi saya nyatakan dah. Okey, diperoleh, diperoleh tak ada eh, diperoleh sahaja daripada penggunaan laman sosial. Hal ini bermaksud laman sosial memberi ruang kepada mana-mana uh, usahawan untuk mempromosikan produk produk mereka secara dalam tak ni atas talian ni eh, salah ni eh, dalam talian eh betul lah dalam talian betul right dalam talian okey okey dalam talian okey Dah betul eh? tanda talian bukan atas talian. Okey. Lagipun, okey, lama laman sosial ini menjadi wahana okay, yang cukup berkesan. Wahana ini sekuasa kata tinggi ni. Alright, wahana yang berkesan untuk menarik perhatian pengguna internet kerana maklumat tentang sesuatu barangan boleh diakses. Okey, diakses dengan mudah pada bila-bila masa. Contohnya para usahawan boleh membuka akaun Facebook dan menggunakan akaun tersebut untuk menyatakan maklumat terperinci untuk sesuatu produk yang dihasilkan. Ini ialah yang warna hijau ni secara ringkas keselur keseluruhan bab ni uh, ramai dah cikgu-cikgu lain dah bagi tahu, rakan-rakan guru dah bagi tahu. So pelajar-pelajar ambil uh, ambil maklum, okey. Yang mana penting, yang mana huraian, yang mana ayat penegas, yang mana ayat uh, ayat huraian ataupun ayat contoh. Okey dalam karangan. So, yang warna hijau ni ialah perkara penting lah. Contohnya, uh, contohnya para usahawan ni huraian lah ni. kita okay, penci ni dan jelaslah bahawa, okey jelaslah untuk merujuk kepada penegas dan laman sosial masih lagi laman sosial. Bagaimananya okay, maknanya awak boleh baca sendiri elemen ni ataupun uh, perenggan ini dan awak tengok kembali, okay, apa yang menarik dalam ni. Okey apa yang menarik dalam Uh, huraian esei ataupun huraian perenggan yang kedua ni. Okey, seterusnya yang terakhir eh iaitu faedah menggunakan laman sosial. Masih lagi tengok yang eh, warna merah tu semuanya saya highlightkan itu untuk uh, tema ataupun isu. Masih lagi dalam konteks yang sama. Okey. Okey, yang saya garis ni ialah menyebarkan maklumat. Ni ialah uh, isi yang ketiga, isi yang terakhir. Okey, dalam konteks ini para pengguna boleh memanfaatkan laman sosial untuk berkongsi sesuatu maklumat yang yang terkini bersama-sama rakan yang lain dalam talian. Okey. Maknanya kongsi maklumatlah. Ini pengalaman anda boleh kongsi bersama dengan rakan-rakan dalam menulis karangan. Okay. Tambahan pula, kos untuk menyebarkan maklumat melalui laman sosial lebih murah berbanding dengan kaedah konvensional, contohnya pos dan sebagainya. Oh, kena bayar pula kan? Ke? Minyak kereta lagi dan sebagainya. Okey, banyak Kos pula digunakan Misalnya, para pengguna boleh Menggunakan laman sosial untuk mengheb menghebah <coughs> Maklumat tentang Pengejaran dengan menggunakan WhatsApp, Twitter atau Facebook di rumah Masing-masing, Ini contoh <coughs> Penyebaran maklumat Contoh-contoh ni Ialah contoh yang wujud <coughs> okay, Contoh yang wujud Ada contoh yang wujud tak? Ada kan? So, sini ialah contoh yang wujud Contoh okay. Mereka juga menyebarkan maklumat tentang isu semasa di dalam rumah atau di luar di dalam atau di luar negara dan berkongsi idea dengan pengguna internet yang lain. Ini biasanya guru-guru uh, uh, ataupun rakan-rakan lain lah, okay, berkongsi maklumat tentang perkara berlaku di dalam dan di luar negara. Okay, saya optimis bahawa okay, kenapa saya sebab atas tadi ialah pada pandangan saya. Okay? So, saya ulang balik. Bila ni. <coughs> optimis bahawa menyebarkan sesuatu maklumat dengan pantas dan mencimakkan merupakan antara faedah yang memperoleh menerusi penggunaan laman sosial dalam kalangan masyarakat, Okey, ini ialah ayat penegas bagi uh, isi terakhir kesimpulannya, pendek sahaja <coughs> kesimpulannya setiap pengguna mestilah berusaha untuk memanfaatkan laman sosial secara optimal ini dah balik, optimal tadi kan <coughs> dari optimis terbuka. Okey? Ini optimum. <coughs> hmm, batuk. <coughs> Agar lama ini menjadi medium yang boleh membantu seseorang untuk berinteraksi. Ia berinteraksi berdua hala. -hal, secara lebih mudah. Dalam hal ini, orang-orang tua pernah menyatakan bahawa kalau tidak dipecahkan ruyung, mana akan dapat sagunya. Ini ialah peribahasa uh, yang sesuai untuk uh, dalam kesimpulan bahagian karangan bahagian A ni okey itu so uh, ada soalan lagi tak selain pada tu Okey ada komen. Okey optimis, okey. <coughs> optimis ni terbuka, okey. Optimis ni ialah terbuka optimis bahawa menyebarkan maklumat kena berpandangan lah. Okey optimis ni berpandangan anda bahawa menyebarkan sesuatu maklumat dengan pantas dan menjimatkan merupakan antara faedah yang diperoleh menerusi penggunaan Lama sosial dalam kalangan masyarakat. So benda ni uh, ayat eh kuasa kata ataupun kuasa kata tinggi lah ni. Alright, optimis, optimum. Okey, dalam maksud optimum secara optimum lah. Maknanya <coughs> tiada batasan. Okey. Alright. Okey, dan Ter terakhir sekali uh, boleh selesai eh. Baik, right. ada soalan tak? Exam, exam, tak pasti tapi uh, Apa pun kita masih belajar see, uh, Untuk pembelajaran So awak boleh tengok lah video-video Atau boleh repeat balik video ni uh, Kembali uh, selepas ini uh, <coughs> Dan uh, Ada satu latihan kendiri saya bagi Okay Ni uh, untuk kelas ni Saya bagi satu latihan dan awak boleh Kongsi kepada rakan anda ataupun bagi kepada uh, Cikgu awak lah untuk saya makan Ke awak dah buat tu uh, ambil gambar Uh, melalui WhatsApp ke Telegram ke apa ke dan awak boleh suruh cikgu awak semak lah, okay atau buat sendiri untuk se sebagai latihan zaman sekarang ni zaman teknologi teknologi so awak boleh uh, search ataupun carian dalam Google ataupun mana-mana carianlah untuk dapatkan maklumat okey latihan kendiri eh bagi contoh dua untuk uh, PKP kelas dalam talian Y uh, 1696 kini okay, ini ialah latihan kendiri contoh dua gambar soalan dia contoh Gambar di bawah menunjukkan dua jenis pilihan permainan. Berdasarkan gambar-gambar tersebut, pilih satu jenis permainan yang paling sesuai untuk diajukan di kawasan perkampungan perkampungan anda. Panjangnya huraian anda adalah antara 200 hingga 200 patah perkataan. <tuh> so, uh, ni ialah uh, untuk kendiri latihan anda di rumah. So, permainan moden dan tradisional. So, awak boleh uh, tengoklah, okay, tengok faham isi mana tema dan mana uh, kehendak soalan. Okey. Rasanya uh, itu sahaja sebelum tu uh, saya <coughs> tak sikit ni ialah uh, QR. Uh, QR. Okey, uh, awak boleh scan. Okey, boleh scan. Ah uh, boleh scanlah. Okey, Anda dapatkan nota-nota tersebut di sini. Mana saya sudah sharing dah uh, di uh, di Facebook uh, secara langsung ni awak boleh uh, download dan boleh uh, semak boleh baca sendiri eh, boleh tanda-tanda dan boleh printlah okay? secara handout ataupun secara uh, kertas okay. okay. ada soalan tak eh uh, patah perkataan 200 hingga 250 patah perkataan Okay. tapi uh, biasanya pelajar cemerlang ni dia akan uh, panjang dia banyak huraian dia tapi markah dia tetap 30 eh markah takkan lebih Okay, markah tak lebih so awak kena pandai pandangan lah untuk bahagian yang pertama ni kalau boleh uh, jangan terlalu panjang sebab anda fokus kepada bahagian B lagi penting sebab dia 100 markah Okay, bahagian A ni 30 markah tapi bukannya tak penting-penting juga cumanya uh, huraian awak tu janganlah terlalu panjang hanya 250 patah perkataan ataupun tidak melebihi. Okey kalau biasanya pelajar ada banyak ideas nak diceritakan, mungkin panjanglah untuk bahagian ni. Okey? Okey. Tapi tak ada masalah sebenarnya. Okey. yang masalahnya masalahnya masa tu uh, akan mengganggu masa kelas uh, untuk bahagian B. Tu uh, rugilah. Okey. Pandai-pandailah awak manage masa tu. So biasanya untuk membaca soalan ni 5 minit, untuk menjawab 30 minit, untuk merangka 5 minit. Dan lima minit lagi untuk saya makan Maknanya, semua sekali empat puluh lima minit Untuk menjawab latihan uh, soalan A ini Okey, mana empat minit ni Awak cuba rangkum, cuba uh, analisis Okey, buat analisis sikit Lima um, minit baca soalan ni Rangkum dan buat kerangka lima minit Dan awak menjawab um, Menulis esei tiga puluh minit atau setengah jam Dan awak semak Eh, kena semak eh. 5 minit. Ataupun di akhir sekali lah. Semak biasanya. Okay, 5 minit. Terus saya makan. Okay. Okay, optimum. masa uh, Maksud saya cerita tadi. Okay. Oh, beza. Okay, optimum ialah uh, lebih meluas. Okay, optimi optimis ni. Nanti saya, nanti saya taip ni. Masa diberikan 45 minit keseluruhan bahagian A. Okay, masa diberikan 45 minit. Okay. Okay, minute, minute. Alright. Maksudnya itu saja. Apa-apa boleh komen dan uh, masuk tele. So, uh, nanti dalam uh, di hujung soalan nanti ada grup tele, link grup tele. So, awak klik saja dan join dalam grup uh, telegram Bahasa Melayu. Nanti saya akan jawab sana lah. Okay. Maksudnya itu saja. Terima kasih kepada Yayasan Kelantan, rakan-rakan uh, guru, pelajar, SMU di tempat uh, sekolah Hiasan dan di luar. Okay. Dini dan sebagainya. Alright, uh, dan apa-apa komen, boleh komen dan boleh uh, PM saya lah. Okay, saja. Uh, kalau ada salah dan silap terlaju laju, sangat sebut ada pada permulaan tu, minta maaf. Okay, uh, biasalah. Okay, yang mula-mula ni. Okay, apa-apa uh, penting ialah awak belajar bersungguh-sungguh dan untuk dapatkan uh, kecemerlangan dalam perperiksaan insyaAllah. Okay, itu saja. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.